Hai geng, jumpa lagi episod kali ni. Hari ni aku nak review satu brand dari Jerman. Nama dia Schuco. Apa yang aku tahu pasal Schuco ni, dia otai juga 1912. Dah satu abad lah company ni wujud lah. So awal-awal dia orang buat tin toys apa semua sampailah sekarang. Tapi dia pernah bankrupt masa 1974. Dia manage baru pada 1993, dia kembali naik lah pada 1996. Lepas tu dia maintain. So ni Jerman punya company, jadinya agak rare lah. Biasanya kita macam Hot Wheels daripada US, kita tahu Matchbox US, Takara, Tommy Jepun. Apa nak cerita hari ni adalah Mini collaborate lah dengan Gulf kan. Memang cantik. Orang kata Gulf ni pun pengeluar minyak yang rare juga, lama gila juga ni US kan. Tak salah aku 1901. Biru oren tu memang orang kata trademark dia lah Gulf ni kan. Yang ni limited edition 2400 unit je tak silap aku lah. Sebab dia dengan Mijo eksklusif. Mijo eksklusif ni dia sama dengan M&J Toys ni. Dia adalah distributor yang terbesar dekat dunia lah. Mijo ni dia design kereta ni lah. So dia design untuk Schuco. Jadinya yang ni agak rare juga lah sebab dia Schuco Golf dengan Mijo ni kan. So yang mana main Mini tu mesti dia akan cari lah untuk simpan. Dia memang simple ya, Schuco depan klasik, color putih merah ya, metal plastik part. So dia simple ya, depan dia memang simple lah, tapi cantik lah. Punya trademark dia memang macam tu dah. Schuco ni dia tak berapa banyak sangat design dia macam simple tapi nampak klasik lah. So belakang dia 164 Mijo eksklusif M&J Toys. Jadi Schuco European Classic, so collect BMW, serta apa Mini Cooper. Ini semua yang dia keluar sekali lah keluaran dia. So lepas tu collector model not suitable for children under 14 tahun. So memang dia tak sesuai untuk budak yang bawah 14 tahun. Memang ni untuk elakkan budak yang umur bawah ni, kadang dia orang termakan ke apa, dia orang masuk dalam mulut sebab dia kecil. Mungkin ada kejadian yang orang menyaman syarikat toys ni sebab anak dia termakan ke apa benda. Mungkin sebab itulah kot dia letak kat sini. Jadinya kalau apa-apa terjadi, so diorang tak kena apa-apa lah. So dia dah warning siap-siap lah. Contain small part, keep the address in case of need. So tak ada apa benda pun. Lepas tu dia punya Schuco punya alamat pun ada kat sini. Detail dan kau gaji. So lepas tu dia punya website www.schuco.de. So dia punya Facebook pun ada, Facebook dengan Instagram dia. Lepas tu dia punya barcode memang simple lah, aku pun suka lah tengok. Lepas tu kereta dia pun kata agak detail juga sebab apa, Schuco kan brand lama, dia pun otai, dia tahu lah macam mana nak buat. Bentuk dia cantik, sama dengan Mini klasik tu, dengan lampu dia, dengan tayar dia, rim dia. So dalam pun ada steering, tapi steering dia belah kiri lah. Biasanya UK steering belah kanan, tapi yang ni steering belah kiri. Paket US kot yang pakai steering belah kiri ni. So color dia biru cair, orange, trademark Gulf lah. Memang cantik lah kalau Mini buat macam ni kan. Yang lain tu belakang dia, bawah dia plastik lah. So yang atas ni mesti besi lah. Korang tengok agak cantik lah. Sebenarnya aku order dekat kawan aku benda ni. Kalau korang nak cari, korang boleh cari dekat website ke ataupun dekat mana-mana tempat toys yang dia boleh dapatkan mainan ni. Sebab agak susah juga sebenarnya kalau kita nak cari, sebab dia market dia tak masuk kat Malaysia. Harga dia tak silap aku, yang ni limited edition ni aku pre-order dalam, tak ingat aku, silap aku dalam RM60, RM50, RM60 macam tu. Tak silap aku beli yang ni kan. Tak tahu sekarang harga berapa. Aku order tak silap aku ni tahun lepas ke 2 tahun lepas macam tu lah. Okay, apa pun aku rasa cukup kot sampai kat sini je. Kalau korang nak cari mainan ni, try lah pergi cari kat mana-mana kedai toys kan yang boleh dapat bawa masuk ni. Sebab aku tak pasti dekat mana nak cari. Ni member aku yang order kan. Okay lah guys, jumpa lagi episod akan datang. Apapun jangan lupa follow dan subscribe. Okay gang.